Assalamualaikum. Fatimah, Adija, Mail, Tok Ibu. Makan kawan eh. Canai nanti. Anda nak bawa bangun tidur. Ini hari Jumaat. Siapa nak lapar. Kita bawa ajak makan. Tok Ibu Ismail lah. Fatimah. Adija. Cepat, Tok Ibu. Nak cakap apa dengan Ibu? Nak cakap apa dengan Ibu cepat. Apa ibu? Jemput makan ibu. Ha? Nanti macam apa ibu? Ya. Adija. Adija nak cakap apa ibu? Ya, tutup mulut, tutup mulut. Tutup mulut. Siap setan masuk. Okey, kata ibu cepat. Main. Kata ibu cepat. Fatimah. Okey. Thank you.